Yang kita risau sekarang tuan-tuan Sekarang ni orang gila pujian Dalam bahasa modok Gila pujian ni Gila populariti Dalam bahasa agama dia panggil gila asyuhrah Populariti Likes Follower Memang jadi buruan manusia moden sekarang di zaman gadget dan teknologi canggih macam sekarang, manusia dah berkongsi apa saja perkembangan yang berlaku kepada diri dia. Termasuk menengok ceramah di surau Najahiyah ni pun, dia dah share untuk beberapa orang dah ringan bawakan dia tengah dengar ceramah. Dia berkongsi dengan orang. Natijahnya, kita akan terperangkap dengan demam keterkenalan. Ah, itu dia panggil, demam nak jadi terkenal. Ini yang sedang kita saksikan kita melihat manusia dia akan berusaha untuk tampil berbeza supaya dapat perhatian umat seluruh dunia. Ini yang kita saksikan sekarang. Hampir seluruh keanehan dan kepelikan dilakukan oleh manusia disebabkan nak cinta kepada populariti ini. Ini masalah. Ada orang semata-mata nak dapat populariti, dia cat rambutnya warna-warni, jalur gemilang, semangat merdeka kata dia. Merah, biru, kuning, putih. Ada pula cukur kepala, cukur tengah, biar tepi, botak tengah. Masuk dalam TikTok sebab nak jadi terkenal. Terkenal apa? Terkenal gilanya. Ini baru bak rambut, belum lagi bak nyimpan misal, nyimpan janggut, hiasan pada badan. Yang baru-baru ni pula muncul 70s revival anak-anak muda kita keluar ke bandar minum ngetih di mana-mana pakai seluar baggy bell bottom kasut johnson baju landu tengah lengan panjang tak ada jadi masalah tapi takut nanti terkena demam keterkenalan itu dulu sibuk bertanjak sebulan bertanjak masa zaman mat mak pergi ke surau bertanjak ini contoh bukan sini tempat saya sebulan dengan tutup imam sekali dengan bertanjak nak sujud tak lepas pusing belakang <laughs> sebab bunga dia besar sangat semangat betul, -betul mat kilau dia orang Melayu ni 3 bulan je lepas 3 bulan dia tukar mazhab ha. Ha, ni dah jadi 70 pula semua balik 70-an bongkok habis lemari ayah kat dalam cari <laughs> baju kalau besar boleh sapu bibir habis cari tak cari ke bandel nak cari tuan-tuan semua ini manusia lakukan sepelik mungkin Demi mendapat kemasyuran dan populariti. Percayalah, demi Allah. Kalau kita ni duduk dalam hutan, tak ada orang melengok kita, kita seorang tak akan ada orang nak buat penampilan pelik. Sebab tak ada orang nak melengok. Kita buat kerana kita nak manusia memperhatikan kita. Dan sekarang yang terbaru, ibadah pun dah terkena penyakit kemasyuran. Ini kena hati-hati. Walaupun bentuknya nampak berbeza, tapi hakikatnya sama Iaitu nak kepada pujian, populariti sekaligus Dilanda dengan masalah asyuhrah Ataupun demam keterkenalan ini Berapa orang di kalangan tuan-tuan Profil whatsapp dia gambar depan kat bawah Tukar balik <tukar lepas dia <tukar <tukar balik. You tak boleh Bukan tak boleh takut orang puji Takut orang puji Oh saya tak rasa apa-apa pun Mula-mula gitulah Lama-lama esok merbahaya dalam grup WhatsApp, alumni sekolah. Kita seorang je gambar Kaabah. Orang lain semua gambar mengetih. Tak ke rasa terdetik? Eh, aku seorang gambar Kaabah. Mablus. Ya lain-lain ni tak insah lagi gayanya. Uju. Uju. Oh tak boleh ke letak gambar Kaabah? Boleh. Kaabah je lah. Tak payahlah muka tuan-tuan. Yang ni isteri depan Kaabah. Ini apa? Hek ni contoh. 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 Ha, sudahlah mengagau. Lama-lama telefon lah masing lah. Ini contoh. Ini kita cerita orang nak jaga uju dia nak jaga takut dia Nunjukkan dia lebih bagus Apatah lagi buat live masa tawaf tu lagi lah Tak sanggupnya orang ujuk Orang tak sanggup nak buat Pegang tripod lagi ha Pusingan pertama Orang lambai Haji Aswad kan lambai ke viewer Nggak buat apa ada lari yang ke lampu hijau Patut ngadap ke sini Mak Haji Aswad Orang suruh berdoa orang sibukkan mak dia di kampung. Tuan-tuan sekalian. Ibadah kita. Jangan terikut dengan. Ketus, ke, kemasyuran ini jangan. Ini yang paling rosak. Sebab itu Nabi Isa AS. Dia pernah berpesan kepada Hawariun. Hawariun ni dia punya. 12 sahabat dia yang paling kamcing lah dengan dia. Ya ma'asyaral hawariyin kam siraju qad atfa tahurih wa kam abid afsaduhul ujub kata nabi isa wahai hawariyun berapa banyak lampu pelita yang apinya terpadam kerana ditiup oleh angin dan begitulah ramailah juga ahli ibadah yang rosak kerana takjub dengan kebaikan ibadah dia hati-hati ah dia hawariyun ni pengikut nabi isa dia bukan orang Islam saja Bahkan orang Kristian pun Mereka pun percaya Nabi Isa ada 12 orang Sahabat-sahabat dia yang kanan Ini kita tak ulahkan sangatlah. Maka sungguh malang Kalau Ibadah jadi ujub Termasuklah dalam Berdakwah Lepas tu, Macam saya kerja berceramah Saya tidaklah Full time sangat Mana weekend-weekend Ada free Ada kekosongan Pergilah cuti sekolah Mana ada Tapi kalau kita Hak jenis full time Jenis freelance memang kerja ceramah hari-hari kalau tak jaga hati tak jaga iman tak kuat zikir boleh jadi ujub boleh jadi ujub dia ujub macam mana ada masa dia rasa mendambakan pujian dia expect ceramah dia semua orang puji semua bila ada orang 2 3 netizen ke ataupun jemaah yang memetikaikan hadis dia tak betul ke hadisnya tidak sahih ke ah melenting dia punya melenting tu memang macam melenting betul. Toing gitu. Tak boleh langsung ada diskusi. Tak boleh. Dia rasa superior. Oh, berbahaya tu. Anak Syekh. Tiap-tiap malam, sebulan nak mengajar 30 surau. Entah boleh kata hadis ni tak betul. Ha, start ujub betul. Start ujub. Dah tak boleh menerima teguran. Dia hanya selesa dengan pujian. Selesa dengan follower. Selesa dengan subscriber. Dia suka sangat orang selfie, orang minta autograf suka sangat. Merbahaya. Itu merbahaya. Lepas kata Salama Ibn Dinar Al-Madani Rahimahullah. Semunyikalah seboleh mungkin kebaikan kau. Sebagaimana kau berusaha mungkin sehabis mungkin menyembunyikan perangai buruk kau. Kalau kita ada perangai buruk, kita tak tunjuk depan orang dalam surau ni kan. Mungkin tuan-tuan ada di sini kerja suka ngorek hidung misalnya kan. Dalam surau tuan-tuan tunjuk korang. Sungguh sambil dengar ceramah korek tersengih-sengih. Tak ada. Kita boleh sorok, kita sorok. Ah sampai rumah kan gali dah semula. Sebagaimana kau boleh sorok panggil buruk kau depan orang, maka usahakanlah sorok juga perlakuan baik kau depan orang. Itu nasihat para ulama. Sebab itu ramai ulama lampau mereka sangat benci kepada populariti dan juga kemasyhuran. Mereka lebih suka andai kata nama mereka tak disebut manusia Maka mereka suka kalau mereka ni tak ada yang kenal. Oh, dia suka sangat. Dia suka sangat. Sebab para ulama dulu yang paling mereka jaga keikhlasan hati. Dia takut sangat dengan pujian orang.